Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Kita bertemu lagi dalam video pembelajaran yang baru untuk tunjang sains dan teknologi prasekolah. Kita nak belajar tentang apa? Apakah tema kita pada minggu ini? Tema kita ialah sayangi alam sekitar. Jadi kita nak belajar tentang mengenal pasti bahagian tumbuhan. Tumbuhan apakah yang akan kita guna untuk pembelajaran kali ini? Nampak kan? Ini ialah bunga. Okey, sebelum kita kenal pasti bahagian tumbuhan, mari kita buat kolaj bunga dahulu bersama Cikgu Ina. Jom! Mula-mula sekali, boleh minta ibu bapa tolong lukis bunga yang ada batang, ada daun. Kemudian ambil kertas warna, ikutlah bunga nak letak warna apa, warna merah ke, warna kuning ke, warna purple. Boleh cari kertas warna yang ada. Kemudian koyak atau carikan kertas tu jadi kepingan yang kecil. Tak nak besar sangat, tak naklah kecil sangat. Kemudian sapu gam pada gambar lukisan bunga tadi. Kemudian awak tampal kertas warna yang awak dah cari-cari tadi. Tampal bagi penuh bunga, batang dan juga daun. Nampaknya kolaj bunga yang Cikgu Ina buat dah siap. Cantik kan? Okey, mari kita kenal pasti bahagian tumbuhan bunga ini. Bahagian yang pertama ialah bunga. Bunga. Yang kedua, daun. Daun. Yang ketiga, batang. Batang. Mudah je kan pembelajaran kita pada hari ini? Jangan lupa tugasan anak-anak kena buat kolaj bunga macam yang Cikgu Ina buat. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video pembelajaran seterusnya. Jaga diri semua. Bye!